guys, so hari ini kembali lagi bersama channel King Alef. Ini kita akan bermain Granny Character 2 guys. Walaupun setawai gatu takutnya. Okey, di sini saya bersama Syahmi di tepi saya. Ini tapi kau tak nampak. Tulis gatu ke subscriber saya akan tunjuk kita orang. Hai hai. Benar. Kau orang amal Granny. Siapa jeli ada kalah. Kita main nari dulu. Cepat. Okey. Kau ada dua. Saya tu baru tahu juga game ni ada chapter 2. Pokoknya ada chapter 2 guys. Ada guys. Saya pun tidak tahu ada sambungan dia guys. Lagi satu. Jangan lupa untuk like, comment, share dan jangan lupa untuk subscribe. Subscribe. Apa? Subscribe. Apa? Subscribe. Kocak parah ni. Wow. Kita udah di Bilik berhantu yang sangat kotor ini. Tengok bawah lantai. Wow, noob je bilik ni. Granny, Grandpa, mana dah kau? Mana kau? Ada bot Dapat tu guys. Tak tahu. Cuba ulang video ni. Granny, where are you? Did you wanna play hide and seek? Apa tu? Kau tengok tu ada benda tu, Ada karen. Karen. Mana ni Granny? Okey, kita bakalan skip dulu guys. Sebab saya busy ni guys. Okey guys, Syahmi akan berganti saya untuk main. Kita resum. Okey, resum guys. Okey, kita akan mengulang video ini kerana Woi Granny, mati. Day 2 ada day 2 guys. Cik pegang. Okey, aku pegang satu guys. Jangan lupa untuk subscribe. Kita pegang ganja. Okey. Aduh, jom. Jom. Weh, sambung. Okey, sambung. Nah, sambungan. Granny. Kau Granny. Saya akan mensambung game ini. Granny. Sebenarnya guys, saya tidak takut akan jump scare guys. Kerana saya ini orang yang tidak sensitif. Ataupun separuh negatif kot. Negatif maksudnya. Tak tahulah. Kuang. Grandpa. Udah Grandpa datang. Grandpa datang guys. Kita akan sorok di sini. Grandpa guys. Ui. Gimana itu Grandpa guys? Grandpa. Okey. Wow. Grandpa tidak berani ke sini, guys. Ataupun guys. Kerana Grandpa takut. Penakut. Wah, apa ni? Tak ada apa-apa sih. Okey, saya rasa saya perlu tinggal di bilik ini sementara kerana saya mau tidur. Malas. Okey. Aduh. Tidur. Okey guys, kali ini Alef akan menggantinya guys. King Alef. Untuk saya. Ini ada karam ni. Kerja. Okey, mana dia? Tadi ada Grandpa kat atas. Ada Grandpa, aku nampak. Waduh, Aduh, menyeramkan. Weh, kau nak mati ke?
Okey, duduk diam. Duduk diam. Duduk diam, jangan gerak. Kalau gerak mati kita. Bismillahirrahmanirrahim. Cepat, gerak. Gerak. Kau bukannya ada pun. Kau ni takut jump scare lah. Ya Allah, aku tak nak dengar. No. No. Kampret betul. Cukup. Kita masih cukup. Ini baru part 1 guys. Okey, adik kalian kita langsung skip aja. Okey, day ketiga cuy. Kita bila mau dapatkan item ini cuy? Entah tadi dapat item daripada tadi. Hari ini hari ketiga. Diorang akan semakin lambat. Weh, Grandpa, Granny, di manakah engkau? Main. Apaan tu? Wow. Bilik apa ni? Mana ini? Boleh akses tak? Ui, tak ada. Wah, kita ditipu guys. Wah. Weh, kau masih jump scare lah. Waduh, jerit saya paling kuat saya pernah jerit. Aduh, sakit dengan subscriber kita. Aku pada sakit juga dah tahu. Waduh guys, sakit dengan Jangan kau buat sekali lagi. Kalau tak nanti aku malas nak buat kau. Tadi kat mana tadi Grandpa tadi? Ya. Jaman cuy. Jambai. Rempak adal. Cuba berak aja dekat tu. Berak cuy. Kita berak siapa masuk dia pengintai. Okey, apa dalam ni? Wow, ada bilik rasa. Tak apa-apa cuy. Anjing. Bukan anjing, anjir. Gua agak jerit guys. Okey, ini baru part 2. Okey, ini baru kita praktis dulu cuy. Ini cuma baru pertama main game. Okey guys, ini guys.